dekat sikit eh. Ni lah tempat kejadian personal dulu. Ya. Ini apa terjadi? Telah terjadi satu kemalangan lagi eh kat sini. Kereta apa yang accident sini? LE, Toyota. Toyota LE. Toyota Corolla LE. Nampaknya dia telah langgar daripada 2-3 kali ni. Kejadian. Saya belakang kereta tersebut. Dia tak laju pun. Tak laju. Dikatakan cerita memang tepat dia lah. Ha, tak percaya tengoklah divider ni. Ha, macam pula. Memang tak laju. Tuan tak ada laju pun tadi. Tak tahu kena. Ada kelebihan tu. Memang semua kat belakang makan angin ke tu? Isik lagi lah.